Salam guys, pagi ni Chef Bobby nak review satu hidangan lasagna daripada Chef Wan Ismail Cater beroperasi di Bandar Mewah. Okay guys, Chef biasa akan pentingkan 3 aspek ni daripada tekstur, taste dan appearance. Guys, korang akan dapat daripada owner sendiri. Okay, dia buat COD di area KL semua ni. Dia ambil order Pandan Mewah Ampang ni, memang kawasan dia. So, korang boleh panaskan balik kalau korang suka. Chef mesti nak panaskan, korang boleh bake balik atau microwave tak digalakkan, melainkan korang keluarkan balik lah lasagna ni. Ingat korang microwave. Chef suka guna yang macam ni je lah. Chef boil air dan korang tengok dalam video ni. Okay guys, tak nak tunggu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Chef nak menikmati lasagna daripada Chef Wan Ismail Cater. Okay guys, ni chef dah panaskan. Memang okay, dia punya ni habislah asal dia macam ni ya. Okay guys, nampak lasagna dia. Okay, bechamel. Okay, dah berdekut. Okay, saya tengok dulu tekstur dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, rasa lemak dia. Okay, dengan daging dia. Okay guys, rasa cukup rasa dengan orang nampak ni sebahan dia. Dia kan agak menarik. Nah, dia boleh panaskan balik. Dia nak rasa sekali lagi. Okay, lasagna sheet yang lembut, kenyal tapi tidak liat. Perhatian dengan rasa base tomato dengan daging yang agak banyak juga. Tengok ni, sesuai dengan harga dia. Okay guys, korang nak tahu harga dia berapa? RM10 sahaja untuk satu bekas. Okay, satu bekas RM10. So, korang memang tak rugi apa-apa. Okay, saya nak komen dari segi rasa. Okay, daripada 10, saya boleh bagi dia 9. Okay guys, 9. Tapi memang sesuai sangat dengan harga dia. Korang kalau worth it lah, kalau RM10 tu korang dapat lasagna yang macam ni. Okay, dia punya tekstur yang memang nice. Macam saya cakap tadi, lembut dan kenyal tapi tidak liat ya. Tidak liat, kenyal dia tidak liat. Dia tak usah tali ke berapa masuk mulut ni. Okay guys, tengok kan. Tengok apa dia. Okay, tak ikut ya. Pas ni pun tak kedekut. Okay, still nampak fresh lagi walaupun chef dah panaskan. Sembilan per 10 tu memang agak bagus lah pada chef lah kalau sebagainya. Okay, for apron coming soon. Mungkin Chef Ismail Cater mungkin akan boleh taut stiker ke ataupun menarikkan lagi dia punya packaging, itu tak ada masalah. Pada satu semua akan datang, semua tu boleh. Okey, lebih baik diperbaiki lah eh. Tapi korang yang chef yakin lasagna yang korang beli ni korang tak rugi, memang berbaloi-baloi. Okey, kita masuk kali ke berapa lagi? Bismillah, memang ulang-ulang dia dah terbiasa macam ni kan. So, korang boleh contact nombor 018-2071-518 atau korang follow IG Chef Wan Ismail Cater dekat bawah ni, dekat bawah ni. Okay guys, terus contact je, korang boleh direct DM dia lah eh, owner dia Chef Wan Ismail. Nama dia memang Chef Wan Ismail, memang bukan bohong. Okay guys, so boleh dapatkan lasagna pada harga berpatutan RM10 ni di Chef Wan Ismail Cater. Ingat lagi nombor telefon di bawah ni yang tertera, 018-2071-518. Okay guys.